Seorang pegawai pemasaran mengalami kerugian RM16,000 selepas diperdaya satu sindiket dipercayai Macau Scam Rabu lalu. Mangsa Eng Zi Han berusia 31 tahun memaklumkan dia dihubungi empat individu yang mendakwa daripada pihak bank dan memperdayanya dengan pelbagai taktik licik. Mangsa turut memaklumkan dia kemudiannya mengikut arahan yang diberikan dan melakukan transaksi RM16,000 kepada tiga akaun yang diberikan. Namun dia merasa diperdaya selepas menghubungi semula nombor telefon berkenaan namun gagal. Orang kata menghentikan apa-apa transaksi yang akan berlaku. Jadi mangsa telah diperdaya dan telah pergi ke ATM machine dan telah membuat beberapa transaksi ataupun proses transaksi dan telah pun telah mengalami kerugian sebanyak RM16,000. Tapi kurang 16,000 lah. Jadi yang paling menyedihkan ialah beliau hanya tahu bahawa beliau ditipu setelah beliau kembali ke rumah.